Okey, ini sekolah pertama saya di SMK SMK Tambunan. Dan satu bulan saya bertahan di sini. Di sini kalau lepas jam 4 tak ada bas lagi. Dan di sini jam 4 tak ada kantin lagi makan. Jadi terpaksa tumpang ya sekolah guru-guru kena pergi pekan untuk makan di sana. Itu sebab satu bulan saya merayu pengetua untuk saya pindah ke SMK Tambunan. 这边就是我在那边待了一个月了，到4点过后呢，就没有的吃了，而且没有给电，也没有车，一定要东方学校的老师呢去那边，但是因为这边的宿舍要倒了，所以我才有机会离开这间学校。这边就是全部都是山林，也是没有华人，只有我一个华人，这就是这个地方。好，今天。